kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tadi saya sudah berhenti pada isu berkaitan dengan negeri Kelantan. Isu pertama yang saya bangkitkan ialah berkenaan dengan infra dan pembangunan sukan di Kelantan. Tadi saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan kerana pelantikan Esko sebagai pengerusi Majlis Sukan Negeri. Dan ini sebenarnya kali pertamalah bagi negeri seperti kami di Kelantan. Kami juga ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan untuk menambah kemudahan infrastruktur sukan dan rekreasi di Kelantan. Saya ingat saya sendiri sejak saya sekolah rendah tahun 80-an dulu, infrastruktur seperti padang kompleks hoki tidak berubah-ubah sampai sekarang. Kesannya Kelantan tidak mampu untuk menjadi tuan rumah sukma kerana kekurangan kemudahan infra berprestasi tinggi. Yang paling menyedihkan, ada antara atlet Kelantan yang terpaksa mewakili negeri lain dan disunting oleh negeri-negeri lain kerana tiada kemudahan infrastruktur berprestasi tinggi. Contohnya atlet angkat berat dan hoki. Pasukan bola Red Warrior juga di bawah KAFA yang mempunyai penyokong fanatik yang ramai juga tidak mempunyai padang sendiri. Soalan saya ialah apakah kerajaan mempunyai perancangan untuk membina stadium dan infrastruktur berprestasi tinggi untuk pembangunan sukan di Kelantan. Saya juga ingin bertanya, adakah pihak kerajaan bercadang untuk membina sekolah agama atau mahad atau sekolah tahfiz aliran sukan di Malaysia? Ini kerana kalau di Kelantan saja kita ada lebih 90 buah sekolah Arab bawah Yayasan Islam Kelantan, tidak termasuk sekolah agama kerajaan dan swasta di seluruh Malaysia. Sudah pasti artinya banyak bakat terpendam yang tersimpan di sekolah-sekolah ini. Pengalaman saya sendiri, macam adik saya ni, dia adalah pelari pantas di Kelantan, terpaksa menolak untuk masuk ke sekolah sukan kerana sayang kepada subjek agama dan tarbiyah di sekolah agama. Selain daripada isu berkaitan dengan sekolah ini juga, pada masa sekarang didapati ibu bapa di Malaysia tidak mempunyai pendedahan tentang bentuk modul latihan, terutamanya modul sokongan ketika di sekolah sukan ataupun pembangunan sukan. Apatah lagi kita ada juga mendengar tentang isu pencabulan yang berlaku semasa latihan. Oleh itu soalan saya, apakah bentuk modul latihan spiritual dan tarbiyah yang dijalankan dalam latihan ahli sukan dan sekolah sukan di Malaysia? Ibu bapa juga tidak pernah didedahkan tentang jaminan hidup masa depan sekiranya mereka menjadi ahli sukan profesional di Malaysia. Oleh itu, apakah langkah kerajaan untuk mengatasi isu ini? Isu yang kedua pula ialah berkaitan dengan projek pembangunan Mampan Kelantan. Bermula tahun 2016, Kelantan sememangnya komited menjalankan projek teknologi hijau peringkat negeri. Dan yang terbaru, kerajaan telah mengorak langkah dengan pergi satu tingkat lagi, iaitu pelaksanaan projek pembangunan mampan atau Sustainable Development peringkat negeri Kelantan. Kelantan adalah antara negeri terawal meneroka projek ini. Melaka juga ada memulakan tapi masih meletakkan di bawah tajuk teknologi hijau. Oleh itu, kami mohon sokongan daripada pihak kerajaan, khususnya sokongan kewangan, kepakaran, kemahiran teknologi R&D dan lain-lain. Isu yang ketiga pula ialah berkaitan dengan sekolah tunas bakti di Kelantan. Sekolah Tunas Bakti adalah institusi sekolah yang diluluskan bagi pendidikan, latihan dan penahanan kanak-kanak yang ditubuhkan atau ditetapkan di bawah Seksyen 65 Akta Kanak-Kanak 2001, dan mereka ini digelar sebagai pesalah kanak-kanak. Saya dimaklumkan semua negeri mempunyai STB ataupun Sekolah Tunas Bakti kecuali negeri Kelantan. Oleh itu soalan saya ialah, adakah kerajaan bercadang membina Sekolah Tunas Bakti di Kelantan kerana STB yang terdekat dekat dengan kami adalah di Terengganu? Dan dalam proses pemulihan pesalah kanak-kanak ini, sokongan ibu bapa sangat penting dalam proses pemulihan. Bayangkan kalau ibu bapa itu tinggal di kawasan Jeli dan datang pula daripada keluarga yang berpendapatan rendah, dan pesalah kanak-kanak ni terdiri daripada umur 10 hingga 18 tahun dan hanya balik sekali setahun saja pada hari raya. Jadi maknanya bagaimana sistem pemulihan mereka? Yang kedua, apakah modul pemulihan spiritual atau adakah terdapat pendekatan pemulihan yang standard di seluruh STB seperti Sekolah Henry Geni di bawah Jabatan Penjara Malaysia, memandangkan mereka bersekolah di sekolah kebangsaan biasa? Yang ketiga, apakah ada program memasyarakatkan STB dengan kepimpinan masyarakat setempat? Memandangkan saya dapat maklumat ada masyarakat sekeliling yang prejudis dengan pelajar STB. Saya dimaklumkan ada setengah STB membuat solat Jumaat di dalam sekolah kerana masyarakat setempat ni tidak boleh menerima mereka dan mereka ni dipanggil sebagai dengan izin budak jahat. Seterusnya, isu yang keempat pula berkaitan dengan konflik orang asli Gua Musang.
Saya juga ingin membangkitkan isu orang asli di Gua Musang. Berdasarkan yang saya dapatlah laporan daripada pihak berkuasa negeri tentang status semasa bagi merizabkan tanah orang asli untuk proses pewartaan di bawah Seksyen 62 Kanun Tanah Negara 1965, kesimpulannya, sebab dia ada panjang report dia ni, saya baca kesimpulanlah. Selaras dengan dasar kerajaan negeri yang bersetuju untuk mewartakan kawasan yang terlibat dengan pendudukan orang asli, diwartakan sebagai kawasan penempatan orang asli di bawah Seksyen 62 Kanun Tanah Negara 1965. Sehingga sekarang sebanyak 32 kawasan telah dibuat permohonan oleh JAKUA untuk diwartakan, yang mana 7 daripadanya telah selesai diluluskan dan diwartakan, manakala yang selainnya masih dalam tindakan. Oleh itu, saya juga senada dengan YB Datuk Isa dalam hal ini agar kedua-dua pihak bertolak ansur dan mencari jalan tengah yang menguntungkan kedua-dua pihak. Bagi saya, orang asli juga adalah rakyat Kelantan, mempunyai alasan dan kepentingan sendiri, dan begitu juga dengan kerajaan negeri. Saya mengharapkan jangan ada pihak ketiga yang berhasrat untuk menjadikan situasi rundingan menjadi lebih menyulitkan. Semoga rundingan JAKUA dan kerajaan negeri berakhir dengan baik dan menguntungkan kedua-dua belah pihak. Isu yang terakhir pula ialah berkaitan dengan keamanan sempadan Kelantan. Soalan saya adalah berkaitan pelantikan Tan Sri Rahim Noor sebagai fasilitator baru rundingan Damai Selatan Thai. Apakah rasional pelantikan Tan Sri, memandangkan saya juga ada membaca Timbalan Perdana Menteri turut melahirkan rasa tidak senang dengan pelantikan tersebut. Saya juga mendapat maklumat ada juga NGO Anak Petani Selatan Thai yang menyuarakan agar dikaji semula pelantikan Tan Sri. Mohon pencerahan daripada pihak kerajaan, memandangkan Kelantan ini bersempadan dengan negeri Kelantan. Apa-apa yang berlaku di sebelah sana akan menjejaskan kita juga, sebab Kota Baru dengan Takbai ini 40 km sahaja. Berdengkur sebelah sini, sebelah sana dengar. Okey, seterusnya Tan Sri Yang di-Pertua,